bagi Paduka Ananda ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam Yang Teramat Mulia Paduka Sri Pangeran Anak Puteri Fazilah Lubabul Bolkiah dengan Yang Amat Mulia Pangeran Suami Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi yang bermula pada 16 hari bulan lalu ditutup dengan majlis istiadat membaca doa selamat dan menutup gendang jaga-jaga di Istana Nurul Iman dan Darussiddiq Jurudong. Majlis istiadat membaca doa selamat dan menutup gendang jaga-jaga di Istana Nurul Iman dilangsungkan petang tadi. Majlis dilangsungkan di hadapan Majlis Yang Amat Mulia Pangeran Lela Chetria Sahibun Ajabah Pangeran Anak Haji Abdul Aziz. Majlis bermula dengan Yang Dimuliakan Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan, Datu Sri Setia Haji Awang Adenan menjunjung anugerah untuk menyembahkan kepada Yang Amat Mulia Pangeran Lela Chetria Sahibun Ajabah bahawa Majlis Istiadat membaca doa selamat dan menutup gendang jaga-jaga telah siap sedia. Mohon kenampun majlis istiadat membaca doa selamat dan menutup gendang jaga-jaga telah siap sedia junjung sabda. Yang Amat Mulia Pangeran Lela Chetria Sahibun Najabah kemudian menyabdakan supaya Yang Dimuliakan Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan menghadap dan menyembahkan ke hadapan majlis ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Saya terpihin menghadap dan menyembahkan ke hadapan majlis ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bahawa majlis istiadat doa selamat dan menutup gendang jaga-jaga telah siap sedia dijunjung kurnia perkenan supaya istiadat sebentar awal dimulakan. Kenampun Peramba menjunjung sabda. Yang Dimuliakan Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan kemudian menjunjung anugerah untuk menghadap ke hadapan majlis ke bawah Duli Yang Maha Mulia untuk menjunjung kurnia perkenan baginda bagi memulakan majlis istiadat. Setelah titah dijunjung, Yang Dimuliakan Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan masuk semula ke dalam majlis untuk menghadap dan menyembahkan kepada Yang Amat Mulia Pangeran Lela Chetria Sahibun Najabah. Pada menjunjung titah ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Sri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam di mana Baginda telah memperkenankan supaya majlis adat istiadat membaca doa selamat dan menutup gendang jaga-jaga dimulakan. Yang Amat Mulia Pangeran Lela Chetria Sahibun Najabah kemudian menyabdakan supaya istiadat dimulakan. Sementara awal dimulakan. Peramba menjunjung sabda. Menjunjung anugerah. Empat orang awang-awang masuk ke dalam majlis untuk meletakkan dian empat. Diikuti oleh tiga orang awang-awang masuk ke dalam majlis membawa surat zikir, bantal keguling dan pebarahan dan diletakkan di tempat yang telah ditentukan. Assalamualaikum.
Majlis istiadat dimulakan dengan zikir Syarafil Anam yang dibawakan oleh pihin-pihin khatib, begawan-begawan pihin khatib dan modim-modim. Assalamualaikum. 21 das tembakan meriam dilepaskan dan serentak dengan itu perhiasan diraja diturunkan satu per satu. Doa zikir dibacakan oleh yang dimuliakan Begawan Pihin Khatib Datu Paduka Haji Imran. Rabbil izzati amma yasifun wasalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Doa selamat dibacakan oleh Yang Berhormat Pihin Datu Seri Maharaja Datu Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz Mufti Kerajaan. Allahumma ya malikal mulk ya dzal jalali wal ikram, alhamdulillah telah sempurnalah sudah segala istiadat perkahwinan diraja, maka kami mengucapkan puji dan syukur di atas segala anugerah dan nikmat-nikmat Tuhan kami kepada kami sekalian ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Yang dimuliakan Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan menjunjung anugraha untuk menyembahkan kepada Yang Amat Mulia Pengiran Lela Cetria Sahibun Najabah bahawa majlis istiadat telah sempurna dilaksanakan. Mungkin ampun. Alhamdulillah, majlis istiadat membaca doa selamat dan menutup gendang jaga-jaga telah selamat sempurna dilaksanakan. Dijunjung sabda. Yang Amat Mulia Pengiran Lela Cetria Sahibun Najabah kemudian menyabdakan supaya Yang Dimuliakan Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan menghadap dan menyembahkan kehadapan majlis ke bawah duli Yang Maha Mulia. Saya Tapihin menghadap dan menyembahkan kehadapan majlis ke bawah duli Yang Maha Mulia Duta Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam, bahawa majlis istiadat doa selamat dan menutup gendang jaga-jaga telah sempurna dilaksanakan. Dijunjung titah kurnia perkenan supaya majlis ditutup dan seterusnya majlis menyunjung anugerah. Peramba menyunjung sabda. Junugraha. Yang Dimuliakan Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan kemudian menjunjung anugraha untuk menghadap dan menyembahkan kehadapan majlis ke bawah duli Yang Maha Mulia bahawa majlis istiadat telah sempurna dilaksanakan dan menjunjung kurnia perkenan baginda supaya majlis ditutup.
Setelah titah dijunjung, yang dimuliakan pihin orang kaya Johan Pahlawan masuk semula ke dalam majlis untuk menyembahkan kepada Yang Amat Mulia Pangeran Lela Chatria Sahibun Najabah. Pada menjunjung titah Kabah Hadri Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, di mana Baginda telah memperkenankan supaya majlis ditutup. Alhamdulillah, Fain. Titah dijunjung. Menjunjung Geraha. Yang Amat Mulia Pangeran Lela Chatria Sahibun Najabah kemudian menyabdakan supaya majlis ditutup. Sementara itu, Majlis Istiadat membaca doa selamat dan menutup gendang jaga-jaga di Darus Siddiq Jerudong dilangsungkan pagi tadi. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Matin, Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanah Bolkiah Mu'izzaddin Wad Daulah yang memangku istiadat perkahwinan diraja di pihak pengantin diraja lelaki berangkat ke majlis tersebut. Keberangkatan Duli Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Yang Amat Mulia Pangeran Maharaja Setialala Diraja Sahibul Irsyad Pangeran Anak Haji Abdul Rahim, Yang Amat Mulia Pangeran Segemara Diraja Major General Besara Pangeran Haji Ibnu Basit, Yang Amat Mulia Pangeran Ratnawijaya Brigadier General Besara Pangeran Haji Hasnan dan Yang Mulia Awang Nabil Mahmud Abdul Kadir Al-Hashimi. Duli Yang Teramat Mulia kemudian dijunjung berangkat ke bilik khas. Di Dewan Cempaka, Majlis Istiadat membaca doa selamat dan menutup gendang jaga-jaga bermula dengan Yang Dimuliakan Pihin Orang Kaya Lela Pahlawan Major General Besara Datuk Paduka Seri Awang Haji Muhammad Jaafar menjunjung anugerah untuk menyembahkan kepada Yang Amat Mulia Pangeran Maharaja Setialala Diraja Sahibul Irsyad bahawa Majlis Istiadat membaca doa selamat dan menutup gendang jaga-jaga telah siap sedia. Majlis Istiadat membaca doa selamat dan menutup gendang jaga-jaga telah siap sedia. Dijunjung sabda. Yang Amat Mulia menyabdakan supaya Yang Dimuliakan Pihin mengadap dan menyembahkan kehadapan Majlis Duli Yang Teramat Mulia. Saya terpihin mengadap kehadapan Majlis Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Yang Muda Abdul Matin dan menyembahkan bahawa istiadat membaca doa selamat dan menutup gendang jaga-jaga telah siap sedia menjunjung kurnia berkenan supaya majlis dimulakan. Yang Dimuliakan Pihin kemudian mengadap dan menyembahkan kehadapan Majlis Duli Yang Teramat Mulia. Menyembahkan bahwa majlis membaca doa selamat dan menutup jaga-jaga telah siap sedia. Dijunjung sabda. Duli Yang Teramat Mulia menyabdakan supaya istiadat dimulakan. Yang Dimuliakan Pihin kemudian menjunjung anugraha untuk menyembahkan sabda yang dijunjungnya kepada Yang Amat Mulia Pangeran Maharaja Setialala Diraja Sahibul Irsyad. Ampun dan menyunjung sabda Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Matin. Duli Yang Teramat Mulia menyabdakan supaya istiadat digunakan. Menyunjung sabda. Yang Amat Mulia menyabdakan supaya istiadat dimulakan. Empat orang awang-awang masuk ke dalam majlis untuk meletakkan dian empat. Diikuti oleh tiga orang awang-awang masuk ke dalam majlis membawa surat zikir, bantal geguling dan pebarahan dan diletakkan di tempat yang telah ditentukan.
Majlis istiadat dimulakan dengan zikir Syarafil Anam yang dibawakan oleh pihin-pihin khatib, begawan-begawan pihin khatib dan mudim-mudim. Tujuh belas das tembakan meriam dilepaskan dan serentak. Dengan itu, perhiasan diraja diturunkan satu persatu. Doa zikir dibacakan oleh yang dimuliakan Begawan Pihin Khatib Datuk Paduka Haji Awang Hamidun. Allahumma salli wa salli ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Doa selamat dibacakan oleh yang berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah telah sempurna sudahlah segala istiadat perkahwinan diraja, maka kami mengucapkan puji dan syukur di atas segala anugerah dan nikmat Tuhan kami kepada kami sekalian ya Rabbal Alamin. Allahumma atil arusaini yang teramat mulia Paduka Seri Perdana Puteri Fadilah Dua Bulqiyah binti kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Perdana Sultan Haji Hasan Al-Bulqiyah Ma'azzaddin Wad-Daulah dan Yang Mulia Pengganan Suami Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi khairan kathiran min khairid dunia wal akhirah. Nastaghfiruka wa natubu ilaih wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah. Yang dimuliakan Pihin Orang Kaya Leila Pahlawan menjunjung anugerah untuk menyembahkan kepada Yang Amat Mulia Pangeran Maharaja Setia Laila Diraja Sahibul Irsyad bahawa majlis istiadat telah sempurna dilaksanakan. Mohon ampun majlis mereka doa selamat dan menutup kerana jaga-jaga telah sempurna dilaksanakan. Junjung sabda. Yang Amat Mulia kemudian menyabdakan supaya Yang Dimuliakan Pihin menghadap ke hadapan majlis Duli Yang Teramat Mulia. Bisa kita pihin menghadap dan menyembahkan ke hadapan majlis Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin, bahawa majlis istiadat membaca doa selamat dan menutup kena jaga-jaga telah sempurna dilaksanakan dan majlis menjunjung anugerah. Yang Dimuliakan Pihin kemudian menjunjung anugerah untuk menghadap dan menyembahkan ke hadapan majlis Duli Yang Teramat Mulia. Kenampun Abu Nuntung untuk menyembahkan bahawa majlis mengucapkan doa selamat dan untuk menjaga Jakarta dan pernah dilaksanakan dan majlis menjunjung anugerah, menjunjung sabda. Duli Yang Teramat Mulia menyabdakan supaya majlis ditutup. Yang Dimuliakan Pihin kemudian menyembahkan sabda yang dijunjungnya kepada Yang Amat Mulia Pangeran Maharaja Setia Laila Diraja Sahibul Irsyad. Ampun pada menjunjung sabda Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin bahawa Duli Yang Teramat Mulia menyabdakan supaya majlis ditutup. Junjung sabda. Yang Amat Mulia kemudian menyabdakan supaya majlis ditutup.
Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin berangkat dari majlis.